Di Stadium Darul Aman, Kedah sekali lagi diaibkan di gelanggang sendiri apabila tewas 1-0 kepada Johor FC. Lebih perit, Johor FC berjaya menjaringkan gol tunggal perlawanan pada masa kecederaan menerusi jaringan Muhammad Khairul hasil percubaan dari luar kotak penalti. Kemerosotan hijau kuning turut menarik perhatian Menteri Besar Datuk Seri Azizan Abdul Razak. Peminat juga resah 3 kekalahan Kedah di tempat sendiri termasuk perlawanan akhir Piala Emas Raja-Raja Disember tahun lalu. Lepas ini saya bincang dengan orang macam mana buat atas. Mesti there is something kita kena betul. Budak ralik leka ke atau budak tambah muda ke. Saya punya pengamatan dia pun kurang pengalaman lah. Datuk Seri Azizan berharap rakyat negeri Kedah terus menyokong pasukan hijau kuning pada setiap perlawanan.